Aku dah dapat bracket untuk Pajero. Thank you Izwan, Ezan, Faizal dan Syazwan. Kawan-kawan dekat JB bawa naik ini barang. So sekarang dah boleh pasang kompresor. So untuk bracket Storm L200 aku ada sebiji. Kalau ada yang nak, Roger. Oh ni aku tengah ikat bracket ni. Siap ikat bracket nanti. Kena cabut bateri, longgarkan bracket bateri tray ni. Baru boleh lepas masuk kompresor. So inilah cabaran nak restore balik kereta-kereta lama ni. Nampak tu? Asalnya point tu tak ada bolt. Jadi bila aku try ikat, dia ketat. Mungkin kalau orang lain dia paksa kot. Aku lagi suka tapping dulu lah. Tapping dulu bagi track dia cantik, baru boleh ikat. Bolt aku tak cukup, jadi aku kena ikat yang tengah ni. Dan nanti bila dah ada kompresor, baru ikat yang bahagian atasnya. Kalau tak nanti bila nak siapnya, nak kena tunggu bolt pula. So bolt dia aku estimate size ni lah. Aku rasa ni M10 x 30 ni. M10 tu confirm betul. 30 50-50. Kau kena check lah. Siap pasang bracket. Cuma satu bolt tu aku kena beli lah. M10 x 30. Cuma ada satu benda aku nak share. Yang ini. Mana dia? Wah, tak nampak ni. Ni. Bolt yang ni, kalau kau sama macam aku pakai engine Storm, kadang-kadang orang ikat bolt ni. So kau kena buka dulu. Kalau tak nanti bila kau pasang bracket ni dia interference. And then bolt ni bolt panjang, direct masuk ke blok. Tu je lah kalau nak pasang kompresor. Right, ini kompresor yang aku akan pakai, 10PA15C. Kompresor dah siap pasang. Cuma nak cerita method sikit lah. So aku masukkan daripada atas ni, bracket bateri dengan relay box ni semua buka, so that aku ada ruang nak masukkan kompresor. Cuma cara dia, daripada atas ni kau kena ikat yang belah atas belakang ni dulu, so that boleh pusing guna tangan. Namun kau jangan lupa, kalau tak kau buat kerja dua kali. Kau kena masukkan dulu bolt bahagian bawah ni sebelum kau ikat atas tu, sebabnya ruang ni sempit. Kalau dah ikat, bolt bawah tu tak boleh masuk. Jadi macam aku dua kali kerja, buka balik, masukkan bolt dulu, baru ikat. Okay, kompresor settle. So basically aku gunakan kompresor 10PA15C. So ini memang asal design untuk sistem R134A Pajero V44 ni. So next, tunggu, jom tak gerak, ciao.